Baik hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian, kita meneruskan pada sesi yang ketiga, iaitu sesi bidasan yang akan mengambil masa selama 45 minit. Bagi setiap-tiap panelis akan diberikan 20 minit setiap seorang, dan kita akan berehat 5 minit selepas daripada itu. Bagi memulakan sesi bidasan, saya menjemput Al-Fadhil Ustaz Ahmad Faiz untuk memulakan. Dipersilakan. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah, amma ba'du. Jadi pada sesi kali ini mungkin saya pertama sekalinya tentang kaedah ma la yakhlu anil hadisi fahuwa hadisun. Walaupun perkara ataupun kaedah tersebut daripada falsafah sekalipun, tetapi dia muafakat dengan Al-Quran dan Sunnah. Jadi kalau muafakat dengan Al-Quran Sunnah, tidak ada masalah daripada siapa pun, karena al-hikmatu dhalatul mu'minin, kebijaksanaan itu daripada harta yang tercicir daripada orang Islam. Di mana saja kamu mendapatinya, kamu ambil. Jadi tidak ada apa-apa percanggahan pun, bahkan sesuai dengan Al-Quran dan Sunnah, yaitu Al-Quran dengan ayat muhkamatnya. Laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Laisa kamitslihi syai', tidak ada sesuatu yang seumpama dengan Allah Ta'ala, sikit pun tidak ada. Jadi sesuatu itu apa? Baharu. Maka tidak ada di zat Allah dan sifat-sifat zatiyah Allah Ta'ala yang baharu. Karena kalau ada sesuatu yang baharu di zat Allah Ta'ala, pasti zat Allah Ta'ala juga baharu, itu pasti. Dan kelompok yang membolehkan sifat zat itu sifat yang sifat zatiyah ataupun sifat zat Allah Ta'ala itu sifat baharu, ialah kelompok karamiyah. Seperti mana di dalam kitab Asma' was Sifat, itu mazhabul karamiyati fi sifatayis sam'i wal basar. Mazhab karamiyah pada dua sifat sama' dan basar. Itu katanya karamiyah Inna Allah azza wa jalla lam yazal sami'an basiran bisam'iyatin wa basariyatin wasam'iyatu. Apa maksud sam'iyatu di sini di sisi karamiyah? Qudratuhu ala ihdatsi tasammu'in fi dzatihi. Kemampuannya Allah Ta'ala di atas mengadakan tasammu' fi dzatihi. Begitu juga basariyatu, qudratuhu ala ihdatsi tabassurin fi dzatihi. Jadi kelompok karamiyah ni dia mengiktikadkan sifat pendengaran dan penglihatan Allah Ta'ala itu sedia kalanya tidak ada. Hanya adanya pendengaran dan penglihatan tu bila adanya makhluk, dan dia duduk di bawah sifat fi'liyah. Dan bagi karamiyah tidak ada masalah pun ada sesuatu yang baharu di zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian apa yang disebut oleh Ustaz Salman Ali tadinya tentang fa'in qila, maka jika dikatakan wajhu istihalatihi, wajah mustahil bahawa Allah Ta'ala bersifat dengan sifat sama' dan basar, ataupun di sini dengan makna idza kana sam'uhu, in kana sam'uhu, jika adalah mendengarnya Allah dan melihatnya Allah hadis ini, baharu kedua-duanya, sara mahallan lil hawadis, jadilah zat Allah Ta'ala itu ialah tempat bagi yang baharu. Wa huwa muhalun wa in kana qadimaini, dan jika adalah Allah Ta'ala mendengar, jika adalah sifat pendengaran Allah dan sifat penglihatan Allah itu qadim, fa kaifa yasma'u sautan ma'duman, bagaimana Allah Ta'ala mendengar suara yang belum ada, wa kaifa yaral alama fil azali wal alamu ma'dumun, bagaimana Allah Ta'ala melihat alam pada azali dan alam ni padahal pada azalinya tidak ada, wal ma'dum la yura. Ini semuanya kata Imam Ghazali, as-su'alu yasduru an mu'tazili awil falsafi. Jadi dapat difaham di sini panjang lebarnya ulama-ulama Asy'ariyah memberi jawapan dan huraian, itu semuanya sebenarnya sedang berperang dengan keras puak-puak falsafah dan puak-puak mu'tazilah. Jadi macam mana ada orang kita kata ngaji ilmu sifat 20, ilmu tauhid sifat 20 yang dibentuk oleh Asy'ariyah Maturidiyah ni, orang panggil mengaji falsafah, sedangkan falsafah lah yang diperangi oleh Asy'ariyah dan Maturidiyah. Sehingga ada kadang-kadang di kalangan kita ni ada buat
wak menganjing. Apa mengaji Allah Taala mendengar lawannya peka, nah? Atau maksud di situ pendengaran kok, sebab mendengar bukan lawannya peka. Ini kesilapan di kalangan kita juga. Nah, mendengar lawannya tidak mendengar, itu nakidnya. Lawan dengan makna did ialah mendengar, lawannya pendengaran, lawannya peka. Sedangkan Nabi SAW sendiri sebut ketika mana ada sahabat-sahabat yang berdoa dengan kuat, dengan nyaring, Rasulullah tegur, kasihan kepada diri kalian. Ba'u ala anfusikum innakum laisa tad'una asamma wala ghaiban innakum tad'una sami'an qariban. Jadi ini cara metod yang dibawa oleh Asy'ariyah sesuai dengan hadis, sesuai dengan Al-Quran sebenarnya. Jadi panjang lebar yang dibahas sampai masuk kepada istilah-istilah falsafah, istilah-istilah ta'alluq, semua tu ialah bukan fardu ain dan tidak perlu pun orang awam untuk masuk mengarung di dalam perbahasan tersebut itu. Nah, kemudian saya lihat tadinya ada beberapa yang panggil salah faham tentang ta'alluq. Nah, saya tengok di sananya ada ketidakjelasan maksud ta'alluq ni. Dikatakan ta'alluq tu ialah bukan perkara yang wujud pada a'yan, berarti amrun ma'dum. Terus lawannya ialah amrun ma'dum, amrun adami. Jadi sebenarnya bukan seperti itu cara difahami oleh ulama Asy'ariyah. Nah, sesuatu yang tidak ada, jenis dia bukan ada, tidak semestinya lawannya ialah dia panggil apa? Lazimnya ialah tidak ada. Nah, bukan seperti itu. Ada benda yang tidak ada tetapi sungguh dia panggil. Nah, tidak ada tapi sungguh. Seperti contoh, seperti saya gerakkan tangan. Gerakkan tangan ni, nah, di mana kalau kita lihat adanya gerak pada tangan? Tidak ada. Apa yang kita lihat ni ialah tangan yang bergerak, bukan gerak yang ada pada tangan. Tapi gerak tu kita faham. Sungguh tak tangan saya bergerak? Sungguh. Itu menunjuk kata bukan tiap-tiap perkara yang kita tidak lihat lalu terus kita hukum dengan adam, dengan tidak ada. Bahkan di sana ada amrun i'tibari, dan amrun i'tibari bukan amrun adami. Dia amrun subutiyun, sungguh sabit fil azhan. Dan kalau kita nak bahas dengan panjang lebar lagi, Imam Ghazali itu sebut sampai ada beberapa jenis maujud ni. Maujud fil azhan, maujud fil kharij dan sebagainya dah. Banyak. Kemudian sebenarnya apa yang disebut oleh Ustaz Salman tadi tentang nampak seperti bercanggah-canggah di antara satu sama lain, itu sebenarnya telah diharmonikan oleh ulama-ulama mutaakhirin dengan ihtimal-ihtimal yang boleh difahami dengan secara mudah. Nah, seperti contoh bagaimana Allah Ta'ala dikatakan mendengar perkara yang belum ada, belum ada, melihat perkara yang belum ada. Ini iktibar kepada suluhi qadim. Nah, mana melihat benda yang belum ada dan mendengar perkara yang belum ada, itu iktibar suluhi qadim. Bukan mendengar selalu sekarang langsung mubasyarah. Sebab apa? Sebab belum ada lagi. Bagaimana nak dengar sekarang? Nah, jadi apabila benda tu benar-benar ada, maka benar-benarlah Allah Ta'ala mendengar dan melihat. Itu dipanggil ta'alluq tanjizi hadis. Nah, jadi semua perbahasan yang panjang lebar, nah, tentang ta'alluqnya, adakah dia bertakluk dengan perkara yang masmu'at atau mubsarat saja ataupun maujudat, ya memang berlaku khilaf. Tetapi khilaf-khilaf tersebut tidaklah membawa kepada keluar, saling mengeluarkan antara satu sama lain daripada ahli sunnah wal jamaah. Kemudian tentang tidak tahu tadi. Oh, jadi kalau gitu ahli Asy'ariyah tu faham Allah Ta'ala mendengar dan melihat, dan mendengar tak tahu hakikat. Tidak tahu tu hakikat kunhi sifatih. Nah, tapi tidak ada ulama Asy'ariyah yang kata tak faham mendengar dan melihat tu apa. Tidak ada gitu. Semua ulama Asy'ariyah fahamlah apa makna mendengar dan apa makna melihat. Nisbah di kita makhluk. Nah, mendengar dengan sifat
pendengaran yang Allah Ta'ala letak pada adatnya di telinga, dan melihat dengan sifat penglihatan yang Allah Ta'ala letak pada adatnya di dunia ni. Sekarang kita ni di dunia ni di anak mata, deria mata, deria telinga. Hakikat kita sendiri apa hakikat penglihatan dan pendengaran itu pun hak kita sendiri pun kita tak tahu. Cuba kita buat keluar daripada diri kita apa hakikat kunhi. Tu makna hakikat. Jadi jangankan yang di Allah, yang di kita pun kita tak tahu apa kunhi, hakikat. Dia panggil sifat pendengaran dan penglihatan yang di kita. Mimbabil aulalah pada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka kita isbat Allah Taala bersifat dengan sifat pendengaran dengan dilalah iltizamiyah. Dia faham daripada ayat-ayat Quran tu dengan dilalah iltizamiyah. Sebab itulah Asy'ariyah tidak mengkafirkan Mu'tazilah yang mengingkari sama' dan basar. Sebab sama' dan basar ni tidak ada dengan secara dilalah mutabaqah, hanya dilalah iltizamiyah. Tetapi kalau dikatakan mengingkari Allah mendengar dan melihat, ini bahaya. Karena mendengar dan melihat ni sepakat semua. Tidak ada satu firaq, bahkan bukan Asy'ariyah di kalangan ahli sunnah wal jamaah saja, bahkan firaqil islamiyah tidak ada satu pun yang mengingkari Allah tu mendengar dan melihat. Sami'un, basirun, mutakallimun, itu tidak ada siapa yang ingkari. Allah mendengar, melihat dan berkata-kata. Cuma yang dikhilaf di antara ahli sunnah wal jamaah dengan firaq-firaq yang lain, apa makna Allah mendengar, Allah melihat dan Allah berkata-kata, Allah Maha mengetahui, apa maknanya? Jadi kalau Mu'tazilah, Jahmiyah, mereka tu mu'attilah, ingkar sifat. Tidak ada sifat di zat Allah Ta'ala. Terus mereka kata Allah mendengar dengan zat, melihat dengan zat. Tidak ada sifat. Ataupun dikembalikan kepada sifat hayat, ataupun dikembalikan kepada sifat ilmu. Itu yang dikhilaf. Jadi kalau kita kata ulama Asy'ariyah ada yang melarang, jangan kata Allah mendengar kita, mendengar atau melihat kita sekarang ni. Ini bahaya sekali ni, tuduhan seperti ini dah. Jadi sampai saat ni saya belum dapat lagi bukti daripada Ustaz Salman di dalam kitab mana ulama Asy'ariyah melarang. Jangan kata seperti itu. Hanya kefahaman Ustaz Salman Ali saja yang mengatakan menurut huraian yang saya bentang tadi, apa yang saya faham, ulama Asy'ariyah kata itu yang diilzamkan oleh Ustaz Salman, dan tidak ada secara bukti soreh nyata bahawa Imam Ghazali pada suatu masa terdengar ada orang yang mengatakan begini-begini lalu Imam Ghazali larang. Imam Ghazali Asy'ariyah, itu bukti. Jadi tidak ada seperti itu. Kemudian kalau kita lihat di dalam mazhab Hanabilah, kitab-kitab Hambali, semuanya mengatakan sifat sama' basar tu ialah sifat zat, seperti apa yang saya baca dah di awal tadi. Al-Bahiyatul Wasita wa al-Lawami' al-Bahiyah wa Sawati'ul Asraril Athariyah. Ini kitab Imam As-Safarini ni, Al-Hambali, Athariyah. Beliau mengatakan semua sifat sama' dan basar, fasairu sifatiz zatiyah minal hayah wal qudrah wal iradah was sam'i wal basar wal ilm wal kalam wa ghairiha. Sama' dan basar itu ialah sifat zat, dia kata. Dan sairu sifatil khabariyah, mana sifat khabariyah, al wajh wal yad minal wajhi wal yadaini wal qidami wal qadami wal ainaini, ini semuanya ialah qidam, qadimatun lillah, qadim. Banyak lagi dalam kitab-kitab Hanabilah, yang lain seperti Al-Ain wal Athar fi Aqaid Ahli Al-Athar. Ini sebut setengah daripada sifat zat. Wa minha as-sami'ul basir, as-sami'ul basir, wa minha as-sami'ul basir, maha mendengar, maha melihat Allah Ta'ala. Apa makna yang kita boleh difahami? Sifat as-sam'u wal basar. Ini banyak dalam kitab Hanabilah Athariyah. Semua mengatakan sifat sama' basar itu qadimaini zataini wujudiyaini muta'alliqaini bi kulli masmu'in wa mubsari. Semuanya mengatakan sifat zat, sifat qadim, sifat pendengaran dan penglihatan itu sifat ma'ani. Saya belum jumpa lagi di mana di dalam kitab Athariyah, ini bukan Asy'ariyah,
Ni ainul wal athar fi aqaid ahli al-athar. Ahli al-athar ni kebanyakan kawan-kawan kita di Perlis ni mengaku bahawa mereka akidah ahlul athar. Nah, ahlul athariyah. Nah, akidah ahlul hadis. Dan di dalam kitab aqaid athariyah ni, nah, Al-Imam Allamah Abdul Baqi Al-Mawahib Al-Hambali sebut wa bi annahu ta'ala sami'un basirun bisam'in wa basarin qadimaini zatiyaini wujudiyaini muta'alliqaini bi kulli masmu'in wa mubsari. Jadi berarti akidah Athariyah dengan akidah Asy'ariyah sama aja. Ini muka surat 31 boleh dirujuk dalam kitab Al-Ain wal Athar fi aqaid ahli al-athar. Disebut muka surat 31 as-sam'u wal basar. Nah, wa bi annahu dan bahwasanya Allah Taala sami'un basirun, zat yang maha mendengar dan maha melihat. Mendengar dan melihat bagaimana? Bisama'in wa basarin, dengan pendengaran dan penglihatan. Penglihatan dan pendengaran Allah tu qadimaini zatiyaini. Qadim kedua-duanya, yang ada di zat kedua-duanya. Wujudiyaini, yang ada kedua-duanya. Jadi penglihatan dan pendengaran itu sifat yang ada. Sebagaimana sejauh mana ada, ghayahnya ada. Lau kushifa anal hijabul ra'ya. Kalau Allah Taala bukakan hijab, pasti boleh nampak sifat pendengaran dan penglihatan. Adapun mendengar dan melihat itu bukanlah sifat yang berdiri ada di zat Allah Taala. Itu ta'alluq sifat, nah? Ta'alluq sifat. Jadi banyak lagi lah kalau kita nak baca satu persatu, nah, kitab-kitab Athariyah atau Hanabilah yang muafakat dengan Asy'ariyah sebenarnya, muafakat Asy'ariyah. Dan perkara ni ialah ijma'. Ittafaqatil Hanabilatu wal Asy'ariyatu wal Maturidiyatu. Sepakat Hanabilah, Athariyah wal Asy'ariyah, Maturidiyah ala imtina'in qiyamil hawadis billahi jalla jalaluh. Nah, tertegah, tidak boleh berdiri ada perkara yang baharu di zat Allah Ta'ala. Jadi walakinnahum ikhtalafu fi qidami sifatil af'al. Tapi sama basar bukan sifat af'al, itu sifat zat. Nah, sifat af'al ni seperti sifat istiwa, nah, nuzul, ityan, maji, itu sifat-sifat af'al di sisi Hanabilah. Ataupun kita di sisi Asy'ariyah sifat khabariyah, sifat yang dikhabarkan oleh Allah Ta'ala. Nah, jadi ini sepakat kaedah imtina' qiyamul hawadi billahi ta'ala ini sepakat. Kenapa? Sifat yang mesti ada di zat Allah Ta'ala tu mesti kena qadim. Tidak boleh ada sifat yang baru di zat Allah Ta'ala. Kalau ada sifat yang baru di zat Allah Ta'ala, maka melazimkan zat Allah Ta'ala baharu. Ini lazim malzum. Mana boleh kita tolak lazim malzum? Sabab musabab, lazim malzum dah. Orang tolak lazim malzum macam orang yang tidak guna akal, lepas akal tu. Mesti kita guna akal, nah. Jadi apa nama tadi? Kalau ada sifat yang baharu yang dia ada di zat Allah Taala, pasti zat Allah Taala baharu. Itu suatu kelaziman yang kepastian dan disepakati oleh semua ulama-ulama ahli sunnah wal jamaah, sama ada mazhab Athariyah, Hanabilah, Asy'ariyah, Maturidiyah. Kemudian ta'alluq itu bukanlah sifat yang berdiri ada di zat Allah Ta'ala. Adakah ta'alluq tu nafsiyun bagi sifat ataupun iktibariyah bagi sifat? Itu perkara-perkara yang bukan satu kefardu'ainan ke atas orang awam tahu. Dan jangan kita apabila kita syarah panjang lebar tadi menyebabkan orang awam jadi susah nak faham, kita berkata ni betapa susahnya orang awam nak fahamnya Asy'ariyah. Dah, saya sudah sebut di awal tadi, ada peringkat yang fardu ain. Sekadar mana fardu ain untuk orang awam? Ulama Asy'ariyah sudah garis. Apa yang dibaca daripada Fakhruddin Ar-Razi, Al-Amidi, Imam Ghazali, perlawanan mereka dengan kelompok-kelompok sesat yang menyebabkan panjang lebar perbahasan, itu semua tidak fardu ain dan tidak boleh kita kata susah orang awam untuk memahami. Inilah menyebabkan tidak relevan kita guna mazhab Asy'ariyah. Kita perlu tolak mazhab Asy'ariyah. Ini suatu ilzam yang tidak sepatutnya kita lakukan. Jadi saya rasa itulah beberapa yang saya nak kritiknya dan nak bidahnya. Bermakna Ustaz Salman dalam kebanyakan yang disebut tadi hanya nakil saja, menakal qaul Asy'ariyah,
tetapi tidak mengikut disiplin mazhab Asy'ariyah yang sebenar dalam memahami, kerana takluk sifat dan sifat terjemahan Melayu pun tak boleh nak beza. Pendengaran, mendengar, didengar, kadang-kadang letak situ, letak di lain-lain tempat. Jadi saya rasa itu sajalah yang saya nak bagi tahu di sini, dan banyak salah faham yang telah dizahirkan oleh Ustaz Salman dalam diskusi kita pada pagi ini. Itu saja. Terima kasih kepada Al-Fadhil Ustaz Ahmad Faiz di atas sesi bidasan pertama.